Oke, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan WhatsApp. Bersama saya Cikgu Syarin. So insyaAllah hari ini kita akan buat section B soalan MRSM 2019. Shout out kepada our ni lah. Ini ada Zarinclo, dia sponsor baju. Ini baju testing lah. So baju sponsor by Zarinclo waktu seminar. Dua kali seminar. So 50 helai, 50 helai. 50 helai, 50 helai. Okay. Terima kasih banyak. Okay. Kita akan buat MRSM. InsyaAllah. Okay, mari. Dan sebelum nak start tu, bolehlah baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya rahmanir rahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, sediakan air, sediakan kalkulator. Mana kalkulator cikgu? Kalkulator cikgu yang tak ada. Okay, sekejap. Pause sekejap. Okay, dah ambil kalkulator. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, kita mulakan. Air get ready. Apa, kalkulator pun semua nak kira kan? Alright, bismillah. Okay, screen. Mana screen? Share. Okay. So, ini bahagian B. Soalan 5RSM. Tu dah kan nampak besar muka tu. Okay. So, jawab 4 daripada 5. So, untuk cikgu, cikgu akan ambil jawab 5-5 lah. Sebab nak bagi awak punya ni kan. Nak kata apa, nak bagi faham lah. Okay, nombor 7A. So, kertas ni boleh dapat dekat Facebook tu. Cikgu ada bagi link dekat bawah. Boleh, sebelum nak start tu, cikgu suggest awak print ataupun awak apa ni, ambil second device lah untuk tengok soalan. Sambil tu, maksudnya satu device nak tengok soalan, satu lagi device nak tengok video ni. Okay. Sebuah kotak mengenangi. Sebuah kotak mengandungi dua jenis oren, M dengan N. M dengan N dengan nisbah 3-4. Jika 7 biji oren dipilih secara lawak daripada kotak itu. 7 biji ya, dipilih daripada kotak itu. Cari 6 biji oren yang dipilih adalah jenis N. Okay, kita ada dua jenis. So jenis M kita ada 3 daripada 7. Jenis N kita ada 4 daripada 7. Okay. So sekarang ni dia nak jenis N. So N awak ni sekarang jadi P. M awak ni jadi Q. Dia nak ada 7, N 7. N kecil ni 7. Dia pilih 6. So 7C6. So 4 per 7 kuasa 6, 3 per 7 kuasa 1. Siapa lupa probability, tengok balik topik probability. This one is very senang, very the easy. So ni tekan saja kalkulator dapat 0.1044. Okay. Cikgu pesan lagi sekali, sekiranya cikgu takkan buat penuh, okay, cikgu bagi jawapan, tapi sekiranya awak tidak dapat jawapan itu, bolehlah awak tanya dekat grup Telegram. Okay. Jangan segan. Sebab reason kenapa cikgu tak buat penuh, sebab cikgu nak awak kira. Tolong kira. Jangan tengok je. Ini bukan wayang. Okay, nombor 2. Dia kata sekurang-kurangnya 2 biji oren M dipilih. M pula dipilih. So awak punya M ni pula jadi P. Sekurang-kurangnya 2 biji oren. Okay. Paling sikit 2 lah. So P, X kena lagi besar sama dengan 2. Okay, dia nak 2, 3, 4, 5, 6, 7. So ada banyak. Yang dia tak nak, 0, 1 tak nak. So probability yang paling besar adalah 1. So 1 tolaklah P, X lagi kecil daripada 2. Yang tak nak. So 1 tolak yang tak nak, dapatlah yang dia nak. So itu 1 tolak P, X sama dengan 0. Lepas tu tolak P, X sama dengan 1. So 1 tolak NC. 7C0. Sekarang dia nak M. M awak ni jadi P. M awak ni jadi P. So 3 per 7 kuasa 0. So 4 per 7 kuasa 7. Okay. Lepas tu tolak dengan 7C1. 3 per 7 kuasa 1. 4 per 7 kuasa 6.
ni. Tolak lah. So tekan calculator. Ingat eh. Kalau tak dapat, tanya dekat group. Tekan calculator dapat 0.875766. Sorry, settle. Dapatlah 5 markah dekat situ. Okay. B. Masa yang diambil untuk menjawab ujian formatif matematik tambahan tingkatan 5 mengikut taburan normal dengan min. Okey, ni taburan normal. Ini standard lah. Yang biasanya kat atas dibagi NCR atau NCR, kat bawah ni adalah Z score. Ataupun X score. Okey, jadi dia bagi mengikut taburan normal, min dia 90. Okey. Sisihan pawai dia bagi 12 minit. Okey. Soalan nombor 1. Jika seorang pelajar dipilih secara rawak, okay, if a student is randomly selected, find the probability that he takes less than 81 minutes or more than 108 minutes to answer the test. So dia kata atau. So seorang pelajar cari kebanggaan mengambil masa kurang daripada 81. So P X kurang daripada 81. So ni X kena tukar jadi Z score. So apa formula dia? P X ni sekarang dah jadi Z. 81 kena tukarlah. 81 tolak mu 90 over 12. Ha ni. Okay. So dapat P Z lagi kecil. 81 tolak 90 bagi 12. So P Z lagi kecil, negatif 0.75. Ni lukislah bell shape. Okay. So lukislah bell shape sekejap. So kita tolak 90 lagi 12. So ni lukislah bell shape. Ni macam ni. Okay. So kalau PZ lagi kecil 0.75, dia terus akan jadi positif more than 7.5. Ni belah kanan. So tengoklah probability distribution punya table. Okay. Probability distribution table SPM. Kena type out table SPM. Kalau tidak dia keluar banyak table. Dekat degree pun korang akan belajar table-table ni. So dia tadi 0.75 kan. Okay, 0.75. So tengoklah 0.75. Apa tu? Dapat tu 0.2262. Okay. 0.2266. Bukan 62. 0.766. Okay. Lepas tu dia kata lagi satu. Or more than. Lebih daripada 108. So ada lagi satu P X more than 108. Ini pun sama. Tukar P Z more than 108 tolak 90 bagi 12. So nanti akan dapat P Z lagi besar daripada 1.5. Ini dah memang positif lah. Ini ke kanan dah positif. Boleh terus tengok table lah. 1.5 0.0668. 0.0668. X minus mu less than 81. Okay. Ini patut gabung lah.
more than x lagi kecil pada 81, x lagi lagi besar pada 108. 90 minit, okay, 12 minit. Same. Okay. Alah, jap. Okay, kita tersilap ni. Sekejap eh. Patut di sekali. Okay ni. Lagi sekali. Formula nak tukar x minus mu over standard deviation. Ni tak nak tukar jadi z lah, z score. Okay, kita ada kata lagi kecil x p. Okay, x lagi kecil daripada 108. Eh, lagi kecil daripada 81. Ah, ni pemadam. Alah, pemadam. Okay, lagi kecil daripada 81. X lagi kecil daripada 81. Okay. Tapi X ni lagi besar daripada 108. So 108 tu lagi kecil daripada X lah. Ha, ni. So tukar. Ni 108 tolak mu tadi 90. Over standard deviation 12. X. Oh, Z. Dah jadi Z. 81 tolak 90. 12. Ha, ni. So ni dapat 1.5. Okay, Z 81 tolak 90 bagi 12. Negatif 0.75. Okay, kes bell shape. Zas. Zas. Okay. So sini tengah kosong. Ini Z lah. Ha, ni Z. Jangan confuse tak? Ada yang X. Tengok apa yang dia bagi. Macam ni dah tukar Z. So 0.75 dekat sini. Negatif. Sini adalah 1.5 lah. So dia nak tengah ni. Ha, tengah tu. So macam mana dah dapat area kat tengah tu? Ha, ni. So yang dapat area kat tengah ni. So nak cari area kat tengah ni. Okay, dia dah masuk dua-dua bahagian. So kena tolak lah. Dia tolak sini, warna putih ni, tolak warna putih ni. Maksudnya, satu kena tolak P, Z lagi kecil daripada negatif 0.75. Okay. Lepas tu tolak dengan P, Z lagi besar daripada 1.5. Tapi kita tahu bila dia ke kiri dan negatif, dia akan macam ni, ke kiri dan negatif. Dia akan jadi ke kanan dan positif. Terus tukar. Ha, tolak PZ lagi besar 1.5. Ha, ni. So, dah dapat situ. Ni tengok table 0.75 dengan 1.5 tadi. 0.75 2266 dengan 00 tak kosong pun ni. Kosong. Okey. So tolak 1 tolak 0.2266 tolak 0.0668. So dapatlah jawapan 0.7066. Okey. Okay, bawah ni, nombor B2. Okay. Didapati bahawa 5% daripada pelajar mengambil masa kurang daripada T minit. Okay, T minit. So, ada pelajar P, X yang mengambil masa kurang daripada T minit. Okay. Dan dia... Dah. 5%. So, 5%. Find the value of T. Okay. So ini sama dengan 5%. 0.05. Okay.
T ni kena tukar jadi Z macam biasa. T, Z, T minus T minus berapa mu tadi? 90 over 12 equals to 0.05. Okay. Dan lukis macam biasa. Lukislah dia. Ha, sama dengan 0.05. Lukislah dia. Okay, so nak lukis ni, dia ke kiri. So dia start dari kiri. Kosong. Dia start dari kiri. Faham-faham? Sini. Cikgu buatlah. Ni T90 tolak 12. Macam mana cikgu tahu situ sebab ni? Ni. 0.05 sikit lah. Ni. So 0.05 tengok dekat table. So maksudnya 0.05 adalah dalam ni 0.05. So berapakah 0.05 punya ni kat sini? Kena tengok table. 0.05 0.0, masya-Allah. Mana ni tak nampak. Dapat 1.6 4 ni. Ni 0.0505. Lepas tu tolak 5 belakang tu. 5. Ha ni. Dapatlah 1.6 4 5. 1.6 4 5. Tengok table lah. So sini juga bersamaan dengan 1.6 4 5. Tapi dekat sini so negatif. So dah dapat. Ini kena cari dia punya skor ni. Z ni berapa? Kalau Z 0.05 dapat berapa? Z ni. So T tolak 90. Dah hilang lah. Z ni dengan ni dah settle. T tolak 90 per 12 sama dengan negatif 1.645. Ha. Jangan tertipu tau. T tolak 90 ni adalah dekat sini. 0.05 adalah yang luas ni dalam ni. Ha. Berapa yang 0.05 dekat sini? Ha ni, dekat batang ni berapa? Iaitu negatif 1.645. Ha. Okay. So yang ni pindah-pindah, nanti awak akan dapat T sama dengan 70.26. Dah dapat 7. 8 pula. Uish, hilang. Ah, hilang. Hilang. Soalan. Masya Allah apa jadi? Sekejap. Ya betul ni. Macam mana nak buat? Sekejap eh. Haa, hilang lah. Tinggalkan sia-sialah ku bina istana cinta. Okay. Tak apa. Selagi boleh, boleh kot. Okay, kalau tak nampak, boleh refer device lagi satu. Cikgu dah pesan. Tolong download. Okay. Lengkung titik P412. Okay, ni tak ada apa. DP, dia kata dia adalah normal. Keyword dia kat situ kan, normal lah. Okay, normal dengan lengkung dekat point P. So normal. Ni normal. So kita ada tangent dekat sini. Alright. Dah. Dia kata fungsi kecurunan bagi lengkung itu. Okay, posisi kecurunan tu adalah gradient function lah. Gradient function tu adalah M. Soalan dia, cari koordinat D. Okay. Dia dah bagi, dia dah bagi. Okay, M yang tangent ni dekat curve eh. M tangent MT sama dengan negatif 1/2x. So gradient dekat sini masukkan x iaitu 4. Negatif 1/2 × 4. Okay, dapat negatif 2. M dekat tangent. Okay, soalan dia dia nak cari koordinat D. Nak cari koordinat D, awak kena cari equation DP dulu. Nak cari equation DP, awak kena cari gradient dekat DP. Okay. Sebabkan ni 90,
Yang M dekat sini adalah negatif 2. So M sana, gunalah formula M1 darab M2 sama dengan negatif 1. So M normal darab M tangent negatif 2 sama dengan negatif 1. M normal awak akan dapat 1/2 lah. Okay. So masukkan, so buat equation, formula buat equation baru. Y tolak Y1. Okay. Tapi okay, Y tolak Y1 boleh buat, nak cari gradient dia boleh. Eh, nak cari gradient, nak cari equation dia pun boleh. Lepas tu masukkan je lah koordinat D tu. Okay, formula Y tolak Y1 sama dengan M X tolak X1. Ini formula kecerunan, formula kecerunan, formula nak buat equation baru eh. So Y tolak Y1 12. Sebab dia kena kat P juga, so boleh guna 12. 1/2 X tolak 4. So Y tolak 12. 1/2 X tolak 2. So Y sama dengan 1/2 X tambah 10. Itulah equation DP. So dia nak cari koordinat D. Koordinat D adalah pintasan Y. Pintasan Y X kosong. So Y sama dengan 1/2 kali kosong tambah 10. Ni eh, D ni pintasan Y. Dapatlah koordinat, dapatlah pintasan Y dia 10. So koordinat D adalah 0, 10. Dapatlah sini. 0, 10. Okay. Soalan nombor 2. Dia nak equation of the curve. Equation of the curve. Kita ada gradient function of the curve. Ni. Gradient function of the curve. Which is equal to dy over dx. Dy over dx untuk tangent ni, iaitu untuk curve ni, dia adalah dy over dx eh. So iaitu negatif 1/2x. Okay, kita nak y. So y dx ni pindah sana, jadi macam ni. Lepas tu d pindah sini, d pindah sini, jadilah cacing ni. So kenalah integrate. Integrate y sama dengan kuasa tambah 1 bagi kuasa. So negatif x square over 2. Kita ada kuasa ni tadi, 2. Okay. So plus c. So y equals to negative x square over 4 plus c. Cari c. Macam mana nak cari c? Masuklah 4 dengan 12 ni. Y dia 12. X dia negatif 4 square. Okay, 4 plus C. So negatif 4 12 sama dengan negatif, ini jadi negatif 16 per 4 tambah C. Okay. So C awak dapat 16. So equation dia last kali jawapan, tulislah balik tapi masuk sekali dengan C. Iaitu y sama dengan negatif x square per 4 tambah 16. Inilah equation of the curve. Dah settle A. Okay. D, volume generated. Oh, dia tak masuk area. Interesting. Nampak? So soalan-soalan macam ni lah. Dia benda-benda yang rare sikit. So tulislah y sama dengan negatif x square over 4 plus 16. Okay. Dia kata B, the volume generated when the region bounded by the curve. Satu, bounded by the curve. Kena take note eh, apa yang dia cakap. Curve, satu. Lepas tu, y axis. Ini y axis. Okay. And the straight line y sama dengan k. Straight line y sama dengan k, tak tahu kat mana. Y sama dengan k, tak tahu kat mana. About the y axis is 5 pi. Y sama dengan k. Tak tahu kat mana y tu sama dengan k, dekat mana tak tahu.
So yang kita tahu tadi ini pintasan Y dia, iaitu C tadi 16. Okey. 16. Tapi dia tak cakap eh. Tak cakap K. Okey. K tu confirm bawah ni. Dia mustahil atas 16. Kalau tidak awak takkan dapat luas dia. Takkan dapat volume yang dia lorek ah. Cikgu assume lah dekat sini. Okey. Maksudnya dia nak ni. Dia nak yang dalam ni. Ni. Okey. Clear. Dan dia bagi adalah 50 pi. Okey, ini volume. Okey. Volume. So volume punya formula mesti ada pi, tapi kita tengok dia nak resolve dekat mana. Resolve dekat part CY. So bila resolve dekat part CY, belakang ni mesti dy. So tengah ni mesti x square. Ha. Menggunakan ni punya tadi equation, y sama dengan negatif x square per 4 tambah 16. Maksud okay, dia nak x square sama dengan apa? So limit dia tadi 16 sampai k. Okay, so volume dia bagi 50 pi. Okay, ni 16 k pi x square. Ni kena jadikan x square ni sebagai subjek. So y tolak 16 sama dengan negatif x square over 4. 4 naik atas, 4 y tolak 32 sama dengan negatif x square. So nak jadikan dia positif, 4y kan. So nak jadikan dia positif, tukarlah simbol. Ni negatif 4y tambah 32 sama dengan x square. So itulah awak punya x square, iaitu negatif 4y tambah 32 dy. Yeah. So 50 pi sama dengan pi bawa keluar. Ni banyak jalan kerja sikit ni. 16k. Allah. Tak payahlah salin balik. Integrate. Cikgu integrate terus. Salin je lah balik. Salin je lah balik. Salin je lah. 32 tolak 4y dy. Okay, 50 pi sama dengan pi 32 y tolak 4y square over 2. 16 k. Gitu. 32. Astaghfirullahaladzim. 64 lah. Ini 64. Masya Allah. Darah 4. 64. Sorry ke. Cikgu congak je tadi tu. Okay. Okay, 64 sini. Tambah 64. So ni 64. 64 Y. So masukkanlah. Masukkanlah jawapan, tinggalkanlah. Dan pi. So ni pi. Ni potong. Nanti satu ni tinggal dua. Okay. Nah tu. So first, pi ni pun boleh mati sebab sama. 64. 16. Tolak 2, 16 square. Satu. Tolak pula 64 kali K. Tolak 2 K square. Ini satu benda lagi. Tu dia. So 50 sama dengan. Ini cikgu darab ni. 54 darab 16. 1024 tolak 2 kali 16 kuasa 2. Dapat ni 512. Okay. Ini jadi negatif 64K plus 2K square. Okay.
Okey. Cikgu jadikan dia kosong. Kosong sama dengan 512 / 50 / 64K tambah 2K square. Cikgu bawa depan. 2K square / 64K 512 / 50 tambah 462 sama dengan kosong. Okey, semua boleh bahagi dengan 2. K square tolak 32K tambah 132. Yes, sama dengan kosong. Tekan kalkulator mod ABC, K nanti akan dapat 11. Yes, 10 markah. Boom! Boom, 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 boom. Bum, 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 bum. Senang kan? Okay, nombor 8. Settle. Nombor 9. Okay, nombor 9. So, dia ada triangle ABC. Ini koordinat geometri, obviously. Okay. So, point P dibagi. So tulis je lah dulu satu-satu. Ha, setiap kali dia bagi tulis saja, tak salah pun. Q96, R64, midpoint. Midpoint, zoom, zoom, zoom. A, B, B, C respectively untuk tiga-tiga. Ni adalah titik tengah untuk tiga-tiga. Okay. A, P, Q, R. Benda ni. Oh, sikit kena tekuk. Titik tengah di mana APQR? Mana AP? Oh, APQR. Alright, this one. So, APQR akan membentuk parallelogram. Katanya. Ni akan membentuk satu parallelogram kalau disambungkan bersama. Bersama-sama mengejar mimpi. Ni. Okay. Lepas tu dia kata the straight line AB intersect the y-axis at point A. Okay. And the equation of AB. Yes. Dia dah bagi equation AB, gang. 3y sama dengan 2x tambah 18. Okay. Soalan pertama. Dah. Semua dah catat. Semua dah tulis. Barulah pergi soalan. Haa. Garis lurus AB dipanjangkan sehingga bersilang dengan membagi dua sama serenjang garis lurus AC pada titik M. Pada titik M. Dia kata garis lurus AB ni dipanjangkan sehingga bersilang dengan membagi dua sama serenjang garis lurus AC. Oh, okey, cikgu faham. This one is very interesting. Kena tulis betul-betul. Okay, garis AB ni dipanjangkan. Cikgu betul. Okay. Garis AB ni dipanjangkan sehingga okay, dia bersilang dengan pembahagi dua sama serenjang AC. Okay. Pembahagi dua ni AC. Pembahagi dua. Pembahagi. Yang ni. Ni pembahagi dua. Sebab R titik tengah kan. Lebih kurang macam ni lah. Bersilang. Yes. Gila bapak lah. Pembahagi dua sama serenjang. Ni AC serenjang. Pak. Sampai bersilang kat sini. Nama dia. Titik kat sini adalah titik M. Yes. So ini 90 darjah. Berserenjang eh. Soalan pertama, cari persamaan pembahagi dua sama serenjang garis lurus AC. Dia nak equation ni. Equation ni. Nak equation ni. Okay. Nak cari equation ni, dengar betul lah. Nak cari persamaan yang garis serenjang ni, kena tahu kecerunan garis serenjang ni. Nak cari gradient garis serenjang ni,
kena tahu dua koordinat yang ada lah. R dengan apa? So dua koordinat tak boleh ada. So tak boleh guna y2 tolak y1 tu tak boleh. Tak boleh guna m sama dengan y2 minus y1 over x2 minus x1. Tak boleh. Tapi dia cakap dia berserenjang. So bila berserenjang, awak kena cari gradient AC. Nak cari gradient AC pula tak ada. So tapi kita tahu gradient AC sama dengan gradient PQ sebab parallel. So carilah gradient PQ. Ha, tu dia. So MPQ sama dengan 8Y2 tolak Y1, 8 tolak 6. Tak kisah mana-mana, 6 tolak 8 ke, 8 tolak 6 ke. Tapi kalau 8 tolak 6, 3 tolak 9 lah. Ha. 8 tolak 6 per 3 tolak 9. Okay. Ini yang dapat negatif 2 per negatif 2 pula. 2 per negatif 6. So dapat, aduh, lalat pula. Negatif 1 per 3. Dapatlah MPQ. Ha, sekarang nak cari gradient serenjang pula. Ha, guna formula. M1 darab M2 sama dengan negatif 1. So negative 1 over 3 times M2 equals to negative 1. So M2 equals to 3. Yes. Ha, dah dapat. So gunalah. So dah dapat gradient ni 3. Dah dapat gradient ni 3. Nak cari equation, guna formula equation baru. Y tolak Y1. Ini memang formula. M X tolak X1. Ha, cari koordinat yang mana-mana yang kena dekat garisan ni. Koordinat mana? Koordinat R. So Y tolak Y dekat R adalah 4. Sama dengan 3. X tolak 6. Y tolak 4 sama dengan 3X tolak 18. Y sama dengan 3X negatif 18 tambah 4 dapat negatif 14. Dapatlah persamaan dia. Gila kan? Interesting. Kalau awak tak faham soalan ni, memang tak boleh buat. Bukan nak takutkan lah. Ha, memang tak boleh buat lah cerita dia. So cikgu nak minta maaf awal-awal lah. So satu cikgu kata, it's very important to understand the question first. Wow, cikgu ni. You're speaking, ya, teacher? Yes, of course. I'm speaking. Okay. So, soalan yang kedua. Cari koordinat M. 5 markah je, bye. Punyalah. Nak faham ni. Tapi jalan kerja sikit lah. Memang tak 5 markah. Patutnya ni 7 atau 6 markah ni. Banyak jalan kerja ni. Nak kena faham lagi. Okay. Awak dah ada nak cari koordinat M. Pak. Iaitu nak cari X dan Y. Nak cari dua unknown, mesti akan ada dua equation. The moment kita intersect, mesti kena buat simultaneous equation. Ha, ni kan dah dapat equation ni satu. Ha, iaitu garis yang ni tadi. Ni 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 ni. Ha, intersect dengan garis ni. Ni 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 ni. Garis AB. Ha. So, yang AB tu tadi, alhamdulillah. So AB punya tadi adalah ni. 3Y sama dengan 2X tambah 18. Itu dia. Masuklah dalam ni. So 3Y dia adalah 3X tolak 14 sama dengan 2X tambah 18. Ini substitution nama dia. Expand 9X tolak 18, 28. 28, 14. 42. 42. 2X tambah 18. 9X tolak 2X. 42 tambah 18. 7X. 70. X sama dengan 10. Ha, dapatlah X dia 10. Congak-congak ni. So itulah bayi yang congak-congak ni. So kalau boleh tekan kereta, tekan je lah. 60 ya Robi. Sini 60. So dapatlah 60 per 7. Ini X. Ni masuklah mana-mana dekat equation 1 atau equation 2. Cikgu ambil dalam equation 1. Y sama dengan 3 X awak 60 per 7
Tolak 14. So ni dapat 82/7. So koordinat dia 60/7, 82/7. Apa pelik sangat ni cikgu. Itulah dia, the beauty of maths. Pelik-pelik. Macam manusia juga. Okay. Settle. Okay. Bawah. Banyak soalan ni. Jika garis lurus AQ, okay, jika garis lurus AQ dipanjangkan ke titik G, AQ, QG, 2, 3. Okay, mana AQ? Mana AQ-nya? Oh tu. Tiba-tiba tengah-tengah tu pak. Okay, jika garis AQ dipanjangkan ke titik G. Ha ni. AQ dipanjangkan ke titik G. Ha. Okey. Dengan nisbah dia AQ QG. AQ QG, AQ 2, QG 3. Wei, serabutlah. Jap cikgu badan jap. Padam je. Okey dah. Padam yang tu je. Okey. AQ QG. Nisbah dia 2 3. Dia suruh cari koordinat G. Koordinat G tak tahu. X, Y. Koordinat A tahu tak? Koordinat A boleh carilah. Ni pintasan Y. Pintasan Y apa kosong? Pintasan Y adalah X kosong. X kosong masuk dalam mana? Masuk dalam ni pun boleh. Sebab dia kena dekat line ni. X kosong. So 3Y sama dengan 18. Y sama dengan 6. So koordinat A adalah 0, 6. Ha. Okay. Right. So dah ada satu garisan ni. Ini guna formula yang nisbah tu. Dan ni mesti yang bersilang lah. Ha. So mula-mula paksi X. Paksi X. Ha, betul lah paksi X. So 2 kena bersilang ke sana. 2 kali X. 2 kali X tambah 3 mesti belah ke sana. 3 kali kosong. Okay. Over nisbah 2 tambah 5. Ini X. Y pula 2 ke sana. Y. So 2Y. Dia mesti bersilang. Cikgu tak ingat formula. Cikgu ingat yang dia bersilang je. 3 bawa ke sana. 3 kali 6. Gitu. Over 5. Sama dengan 9, 6. Okay. So buat yang paksi X. 2 kali X, 2X. 3 tambah 0, 0. 2X lah. Over 5 sama dengan 9. Ini X punya. Buat Y pula. 2Y tambah 18. Over 5 sama dengan 6. Nah, carilah. 2X sama dengan 45. X sama dengan 45/2. Okay, yang Y pun sama. 2Y tambah 18. Apa-apa kat bawah sepak naik atas. 30. 2Y sama dengan 12. Y sama dengan 6. So, koordinat dia 45/2. 6. Ngamsui. Settle. Memang soalan ni awak kena betul-betul faham lah. Last kali cari luas AGC. Cari koordinat A, koordinat G, koordinat C. So koordinat A dah ada. Koordinat G dah ada. Allah. Koordinat C pula tak ada. Aduh, koordinat C pula tak ada. Tapi kita ada persamaan. Koordinat C tak ada. Kena cari koordinat C dulu. Okey, koordinat A kita ada iaitu 0, 6. Ini koordinat G tadi. C tak ada. Koordinat C tak ada. Oh, memang tak ada. Tak ada. Dia dah bagi. Hak soalan ni ada pula ni.
Tak ada. Dia memang tak bagi. Okay. Tapi kita cakap tadi, dia cakap R ni titik tengah kan? Ha, titik tengah. So boleh cari koordinat C tu. So C ni adalah XY. Maksudnya, kosong tambah X. Kosong tambah X bahagi 2. Titik tengah eh? Tambah dua-dua bahagi 2. X tambah X bahagi 2 dapat 6. Ni. Yang lagi satu, Y. 6 tambah Y bahagi 2 dapat 4. So, X sama dengan 12. 6 tambah Y sama dengan 8. Y sama dengan 2. Okay, dapatlah koordinat C. 12, 2. So, area. Cari area. Area punya formula ada benda, ada 1 per 2. Okay. Cikgu start dengan A. 0, 6. Lepas tu A, G, C. So, G 45 per 2. 6, 12, 2, 0, 6. Gini. So, darab je lah. Macam biasa. Gitu. Dan kembangkan 1 per 2. Bawah lo, bawah lo, bawah lo. 0 kali 6, 0. Tambah 45. Tambah 12 kali 6. 72. Tambah. Tolak. Atas lah. 3. 45 kali 3. 135. Atas lah. 72. Tambah 0. Okay. So ni kira nanti akan dapat 45. Jawapan dia. Alright. Settle. Hilang. Okay. Linear law. 10. Oh, kita ada satu di sebelah. Oh, okay. 10, inilah. Aduh, sikit. Sikit, sangat tengkuk. Okay, inilah 10. Okay, first. Menggunakan kertas graf. Okay, cikgu tunjuk cara aja. Sebab ini ni awak kena lukis. Tapi cikgu bagi jawapan tu. Plot betul-betul, awak punya plot tu akan betul sekiranya jawapan awak sama macam cikgu. Ni nak tunjuk. Okay. Okay, ada dua variable. Ini formula dia. Dia bagi. Biar lu jangan kacau. Tengok soalan A tu. Okay, soalan A dia kata plot XY melawan X kuasa 3. Okay. Cm. Lepas tu draw best fit unit. Okay. So sebelum nak plot graf, awak kena buat table lah. 1 X kuasa 3 kan. Satu lagi adalah XY lah. So dalam ni X kuasa 3, ni XY. Macam mana dapat X kuasa 3? 0.82 ni tekan calculator kuasa 3 akan dapat 0.55. Okay. XY ni mana dapat? X kali Y 0.82 kali 106.10 dapat 87. 0.82 kali 106.10. Okay, dapat 87. Graf biasa tak ada 3 titik pelan. Biasa 2 titik pelan. Sama gak ni pun 0.3 dapat 1.00 80. Okay. 1.52 73 2.20 63 3.05 51 okey 3.65 42 settle table barulah boleh lukis graf. Kalau tidak susah nak lukis graf. Okey. Lepas tu dia kata paksi X. Okay, 2 cm 0.5. Ni awak lukis tau. Cikgu bagi gambaran je ni. Okay, so bawah ni X kuasa 3. Atas ni adalah XY. Okay. 2 cm 0.5. So sini 0.5. 1. 1.5. 1.0 ni.
2.0 sehinggalah paling besar 3.65. So paling besar sini adalah 4.0. Okay, XY pula 2 cm 10 unit. 2 cm 10 unit. Paling besar 80. Apa ni tadi? 86. Oh, terpadam pula ni. 10, 20, sampailah 90. Tapi lebihkan sikit, just in case. Okay, just in case. Lepas tu plot, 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 plot. Okay, bila awak plot, asal makin terpadam. Ni, atas ni terpadam. Apa benda ni? Padam tu. Nanti awak rewind balik eh. Tengok ni. Dia punya ni. Ha. Okay. So awak plot, plot, plot. Nanti paksi X awak. Paksi word X pula. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Awak punya pintasan Y. Awak plot. Awak akan dapat ngam-ngam kat sini. 95. Ni akan ke bawah. Ha, gini. Alright. So, dah. Dalam persamaan linear ni paling penting awak punya M, awak punya C dengan awak punya equation. Ha, dah buat graf ni, barulah tengok equation ini. Jangan tengok-tengok lo. Ha, so, equation dia. Sebelum nak buat C ni, buat equation tu. Okay, dia nak, okay, dia bagi Y sama dengan RX square tambah S per X. Tapi dalam kes ni dia nak X, Y. So darab semua dengan X. Darab saja dengan X. Jadilah X, Y. R, X kuasa 3. Tambah S. Dah. Cun lah. Cun. Dah ikut. Awak punya paksi Y, X, Y. Awak punya paksi X, X kuasa 3. Soalan pertama dia nak cari R. R ni apa? R ni adalah gradient. Confirm ni gradient. Nak cari gradient, jangan lupa buat segi 3. Okay, buat segi 3. Okay. Cari dan awak punya gradient akan dapat. Ni kan cari tau. Cikgu bagi jalan ni. Sebab cikgu tak graf ni. Okay. So, R iaitu gradient. R sama dengan M. M ni awak akan dapat antara negatif 15.4 sehingga negatif 13.4. Mana-mana tu betul lah. S ni adalah pintasan. Nombor 2 dia nak cari S. S adalah C. Iaitu pintasan Y. So S pun dia ada bagi. Range dia 93.7 sehingga 96.5.7 sahaja. Lebih atau kurang pada ni salah. Buat balik. Kejam cikgu. Buat balik. Habis. Okay. Allah, Allah, Allah. Ada. Ha, dapatlah situ. Dan last sekali dia nak cari X yang ketiga. Jika if find the value of X if Y equals to 45 over X. Maksudnya ni naik atas lah. Sebab kita, graf kita tak ada Y. Graf kita ada XY. XY sama dengan 45. Ha, carilah XY 45. Contohlah sini XY 45. Ha, dash, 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 dash. Apa ni? Lepas tu turun bawah ni. Untuk cek ni. Dash, dash, dash. Contoh. Contoh, cikgu dapat sini adalah 3.375. Ni cikgu punya. Okay. Tarik bawah. So tarik bawah tu. So apabila XY 45, awak akan dapat X kuasa 3 sama dengan 3.375. So soalan nak X kuasa 3 kena pindah sana. Jadi cube root punca kuasa 3. Okay. So dapat X sama dengan 1.5. Okay, X ni dia pun dia bagi range ni antara 1.46 sehingga 1.56. Dah. Linear law is very simple, straight to the point. Okay, settle 10 markah. Dan last kali for section B, ini adalah circular measure lah biasanya. B.
Circular measure. Okay. Rajah 7 menunjukkan dua sektor XPR dengan dan OPR dengan pusat masing-masing ialah X dan O. Okay, X dan O. Sektor eh. Ini bukannya 3D tau, ni 2D. Yang ini, ini, ni. Ni, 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 ni. Yang ini, ni. Ha, ni. Okay, sektor. Sektor atas tu. Dia kata panjang OR. 10 cm. Ha, label je. Lepas tu PXR. Mana X ni? Atas tadi. PXR ni 1.039 rad. POR 1.094. Okay. The length of arc PYR. Hujuh. 1 PYR. 1.089. Wow, lengkap dia bagi. Okay. Perimeter of the shaded region. Patutlah dia bagi lengkap. perimeter of the shaded region. Okay. perimeter of the shaded region. Okay. So awak kena cari lengkung shaded region A. Okay. So awak kena cari lengkung A ya. Lengkung A ni. Dengan garis ni, garis tengah ni. Okay, garis tengah. So, garis tengah ni push, dia gabung dengan ni ya. Cikgu rasa. Ya. Yeah. Dia gabung dengan SOG. Okay. Mula-mula, cikgu cari lengkung A. So, S untuk A sama dengan RA, radius A, theta A lah. So, SA tak tahu. Radius dekat A nak cari 10. Radian adalah 1.094. Darab. Dapat gerak 1. 10.94. Okay. Sekarang ni cari garisan pula. Okay, cikgu lukis kat sini. Cari garisan. Ni. Nak garisan tengah ni. Okay, yang ni 10 cm. Sebabkan ni radius. Ni 10 cm. Sini 10 cm lah. Sebab radius. Okay. Sini tak tahu. X. Ini yang guna solution triangle. V. Mesti tengah ni mesti ada darjah. So berapa darjah? Kena tukar. 1.094 jarak 180 per pi. Pi dia kata kena guna 3.142. 1.094 jarak 180 bagi 3.142. Dapatlah 62.67. Kita 62.67. Ini V dan tengah. So ini tak boleh guna sin lah. Kena guna cos rule. Okay. So kita nak x square sama dengan 10 square tambah 10 square tolak 2 kali 10 10 cos 62.67. Kalau confuse letaklah huruf kat, kat atas ni. Tak huruf eh. Ni A nak cari. Ni A besar. Ni B kecil, ni C kecil. Masuklah formula dekat situ. Okay, x square 100 tambah 100 200 tolak 200 cos 62.67. Wow, this one is interesting. So x square 200 cos 62.67 200 tolak answer dapat 108.18. So x sama dengan punca kuasa 10.40. Okay, adakah ni jawapan saya? Jawapanlah bukan. Sebab ini baru X sahaja. Jangan lupa tambah dengan lengkung ni. So, tambah lagi total. Okay, 10.40 tambah dengan 10.94. So, baru dapat jawapan akhir 21.74 cm. Huh. Settle. 5 markah, geng. 5 markah. Jangan dibilang. Tuh, dua tu je soalan dia. Area of region B. Ini yang apa ni?
Ni yang kena guna region B eh. Ni yang kena guna sign tu. Okay. Kena guna sign. Ni. So sign tu mana dapat sebenarnya dia adalah sektor tolak triangle. Sektor tolak triangle. Okay. So nampak eh? Sektor ni, kita cari semua ni dulu. Okay. Tolaklah dengan triangle dalam ni. So roughly, cikgu start dengan objektif dulu. Sektor punya area. So sektor 1 over 2 R square theta kena tolak dengan triangle tu. 1 over 2 R square sin theta. Inilah dia punya matlamat ni. Cari yang shaded region. Shaded. Okay. Tapi R dia tak ada. Tapi dia bagi ni 10.89. Dia ada bagi apa ni? S. So daripada situ cari dia punya R dulu. So start dengan objektif lah. So objektif kita nak buat ni. Tapi R tak ada. Okey, pergi ke R dulu. S sama dengan R theta. S dia dah bagi 10.89. R dia nak cari, theta dia 1.039. Bahagi. Apa apa ni? 1.039. 1.039. Dapat 10.48. So radius dia adalah 10.48. Baru masukkan. Shopee terkeja tu. 1/2 10.48 square radian 1.039 tolak 1/2 R square 10.48 sin ni kena tukar sudut. Ni, rad ni kena tukar. Jadi angle 1.039 darab 180 per pi 3.142. 180 per pi. Ini formula eh. Ada kat depan. Alhamdulillah. Dapat 59.52. 59.52. Kira kalkulator, tolak saja. Nanti area dia awak dapat 9.72 sehingga 9.78 antara ni lah. In between ni. Okay. Dapatlah region B. Area sektor tolak area triangle. Okay. So bahagian B ni jawab 4 daripada 5, 40 markah. Cuba kira dapat ke tidak. Tak dapat, tanya cikgu. Cikgu ada kat group, don't worry. Cikgu bukan tak nak buat habis-habis. Cikgu nak awak praktik. Admit ni awak kena praktik. Tak boleh. Dia tadah je tak boleh. Sebab soalan ni berbeza-beza. Berbeda-beda. Alright. So itu sahaja untuk bahagian B. Jawab 4 daripada 5. Tapi dalam kes ni cikgu tunjuk 5-5 lah. Sebab it's up to you. Mana yang awak strong dan jawab soalan itu. Alright. Terima kasih. InsyaAllah jumpa lagi the next video. Stay tuned. Dan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.